Pak Sedara Kota Baru ni. Dia Pak Sedara. Ha? Pak Sedara yang rendah tu, Pak Sedara. Ha, ni anak sedara pula ya, nak ucap. Sila sikit. Kota Baru. Terima kasih Yang Berhormat Datuk Yang Dipertua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Salam bantah TPP. Alhamdulillah Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Yang Berhormat Datuk Yang Dipertua, saya mengucapkan terima kasih kerana diberi peluang juga akhirnya untuk mewakili parti saya bagi menyampaikan perbahasan dalam persidangan khas Parlimen yang membincangkan isu khas juga, iaitu isu TPPA. Namun demikian, di peringkat awal ini saya nak mengatakan bahawa pada pandangan saya, secara tersiratnya ataupun impliedly, persidangan Parlimen khas pada kali ini saya anggap sebagai satu penyalahgunaan proses Parlimen, an abuse of the process of Parliament, dengan izin. Kerana apa? Kerana kita melihat penggunaan Parlimen akhir-akhir ini ataupun pada kali ini seolah-olah menjadi satu rubber stamp untuk endorse, untuk meluluskan satu hasrat kerajaan untuk melaksanakan satu dasar atau polisi kerajaan yang kontroversi, yang mendapat bantahan daripada ramai rakyat. Jadi Dewan Rakyat atau Parlimen digunakan untuk mendapat kepentingan ataupun benefit majoriti di dalam Parlimen ini. Dan saya ingin mengingatkan Dewan Yang Mulia ini bahawa walaupun mungkin pihak kerajaan yang membentangkan usul ini mendapat kemenangan dengan undi lebih dalam pengundian sekejap nanti, ini tidak sama sekali menzahirkan ataupun menunjukkan bahawa ianya disokong atau mendapat sokongan majoriti rakyat di luar sana. Majoriti di sini tidak menggambarkan majoriti di luar, di kalangan rakyat. Datuk Yang Dipertua, saya sebagai wakil rakyat sebelum datang ke Parlimen pada hari semalam dan juga hari ini, beberapa kali bersama dengan rakyat, sama ada dalam program rasmi ataupun program tidak rasmi, termasuklah program yang melibatkan penerangan ataupun kefahaman terhadap TPPA ini. Saya nak petik beberapa kenyataan ataupun beberapa reaksi daripada rakyat jelata, khususnya di kawasan saya ataupun di negeri saya, apabila bercakap mengenai TPPA ini. Walaupun mereka separuh faham ataupun kurang faham mengenai TPPA ini, walaupun diperjelaskan berkali-kali, namun inilah antara beberapa kenyataan yang akan saya sebutkan. Yang pertamanya, yang mengucapkan kenyataan ini juga dia minta saya kesalah kepada Tok Pa untuk jawab soalan ini. Yang ini rakyat saya. Ya. Tok Pa itu kita kurangkan yang mana? Ya. Yang Menteri. Rakyat saya tapi duduk dekat kawasan Jeli. Dia kata begini ya, seorang rakyat yang agak dewasa, umur dalam 50-an ataupun 60-an, dia bercakap dan bertanya. Dia kata, dulu apabila kerajaan melaksanakan GST, alasan kerajaan ialah lebih 160 negara melaksanakan GST. Oleh sebab itu wajar Malaysia pun ikut 160 lebih negara melaksanakan GST, maka GST dilaksanakan. Kemudian dia tanya, sekarang ni macam mana? Kalau mengikut penerangannya, daripada 60 negara yang di-invite atau dijemput untuk menyertai TPPA ini, hanya 12 negara saja. Daripada 60 negara yang menyertai, bersetuju setakat ini untuk menyertai TPPA ini. Jadi formula mana pula yang digunakan oleh kerajaan? Dulu ikut yang ramai, sekarang ini ikut yang sedikit. Ikut yang 12, tidak ikut yang 48 daripada 60. Jadi soalan ini saya poskan kepada Yang Berhormat Menteri yang saya hormati, iaitu untuk memberi gambaran dan jawapan sepintas lalu. Ini jawapan politik kepada rakyat tapi juga penting. Dan seterusnya, Datuk Yang Dipertua, satu topik yang begini besar, satu partnership agreement yang begini penting, yang dikatakan cukup besar dan buat masa ini paling besar dalam sejarah
partnership agreement di dalam dunia ini. Tetapi parlimen ini walaupun diberikan peluang untuk membahaskannya, saya pada pandangan saya amatlah tidak mencukupi 2 hari. Dan setiap ahli parlimen hanya bercakap 20 minit saja. Introduction pun sudah habis. Tapi tak apalah, dalam keadaan ini kita ingin mengatakan juga perkara yang sepatutnya kita sampaikan bagi pihak rakyat kita di luar. Saya ingin menarik apa yang disebut oleh Yang Berhormat Menteri MITI semalam, bahawa kononnya Malaysia lah satu-satunya negara di kalangan anggota yang bersetuju menyertai TPPA ini yang membawa isu TPPA ini ke parlimen. Saya ingin menyatakan, Parit Sulong, jika sekiranya kita melihat di United States, di Amerika sendiri, sebelum TPPA ini dibenarkan untuk diadakan negotiation dengan izin dengan negara-negara luar, Presiden Barack Obama perlu mendapat satu kebenaran daripada Senat Amerika. Perkara ini dibawa ke Senat pada bulan Jun 2015, di mana Senat meluluskan dengan undinya 60 berbanding 38 undi. Tak banyak pun undi. Dan Presiden Obama dikatakan mendapat fast track, laluan pintas untuk mengadakan negotiation ini. Jadi saya nak nyatakan bahawa tak benarlah hanya Malaysia yang bawa ke parlimen. Amerika pun kena bawa ke Senat. Dan yang lebih penting lagi, Yang Berhormat Tuan Yang Dipertua, bahawa Amerika apabila menandatangani TPPA ini mungkin bulan Februari atau bila-bila masa nanti, perlu membawa agreement TPPA ini ke dalam Kongres Amerika, yang setakat ini kita dipahamkan kerajaan Amerika tak mahu lagi bawa, sehinggalah selepas pilihan raya Presiden Amerika pada bulan 11 tahun 2015 ini. Jadi maknanya, tuan-tuan, ahli-ahli yang berhormat sekalian, Datuk Yang Dipertua, adakah wajar kita sebagai salah satu daripada partner di dalam TPP ini yang diketuai oleh Amerika, Amerika sendiri pun belum mendapat suatu keputusan muktamad di dalam Kongres mereka, tetapi kita sudah bersetuju untuk bersama-sama menandatangani perjanjian TPP ini? Apa kata kalau sekiranya Kongres Amerika yang akan dibuat selepas pemilihan presiden baru tidak meluluskan TPPA ini? Apa kata? Kemungkinan ini mungkin boleh berlaku. Jadi apa pun, sama ada dia nak lulus, dia tak lulus, itu dia punya pasal. Tapi kita sebagai anggota di dalam partnership agreement ini, pada hemat saya, tak seharusnya bersetuju untuk menandatangani pada ketika ini. Datuk Yang Dipertua, saya juga ingin menyatakan satu perkara yang mungkin saya menyokong cadangan daripada Pematang Pau, supaya isu yang besar seumpama TPP ini tidak cukup untuk dibawa ke parlimen. Dia perlu dibawa ke di kalangan rakyat, apa yang disebut sebagai referendum. Referendum, pungutan suara di kalangan rakyat terbanyak. Beri penerangan secukup kepada rakyat, kerana yang nak menerima consequences ataupun kesan daripada TPP ini bukan hanya para peniaga tetapi juga rakyat jelata. Rakyat jelata perlu diberikan kuasa untuk menentukan perkara ini. Dan perkara ini bukan satu perkara yang luar biasa, Datuk Yang Dipertua. Kerana kalau kita melihat sekarang ini di Britain, di Great Britain, di United Kingdom, kerajaan United Kingdom di bawah Perdana Menterinya David Cameron telah menetapkan akan mengadakan satu referendum di kalangan rakyatnya untuk menentukan sama ada Britain akan kekal di dalam European Union atau EU ataupun tidak. Itu satu perkara yang cukup besar. Dia nak keluar daripada EU, dia tanya rakyat dia dulu, yes or no, itu saja. Tetapi kita nak masuk dalam satu perjanjian yang begini besar, yang cukup uncertain, dengan izin, belum pasti lagi di mana kedudukan kita pada masa itu. Saya nak petik beberapa kenyataan yang dibuat oleh ahli-ahli Kongres dan juga Senat Amerika sendiri mengikut mengikut Washington Post. Tajuknya, Will Congress Approve Trans-Pacific Partnership?
Ini yang disiarkan di dalam The Washington Post. Saya nak baca beberapa kenyataan ahli-ahli parlimen dan juga ahli-ahli kongres di Amerika Syarikat. Rep Rosa DeLauro dari Connecticut mengatakan bahawa dengan izin, the administration has put big business first, workers, community and small businesses last. Itu katanya. Kemudian kata lagi seorang representative Sander Levin daripada Michigan, we have to get this agreement right, which is why no one should be surprised if the 90 days period results in additional changes, particularly since many of these issues are the subject of bilateral negotiation. The most important object is to get the strongest agreement that benefits American workers and the US economy for generations. The role of Congress now is as important as ever. Itu kata ahli parlimen dan juga Senat Amerika. Satu lagi saya sebut, Senator Bernie Sanders, dia mengatakan bahawa I am disappointed but not surprised by the decision to move forward on disastrous Trans-Pacific Partnership Trade Agreement that will hurt consumers and cost American jobs. Itu pandangan daripada ahli-ahli parlimen daripada Amerika. Senator Richard Blumenthal daripada Connecticut mengatakan much about Trans-Pacific Partnership Agreement unknown. Itu antara perkara-perkara yang diperolehi di kalangan ahli-ahli politik yang membuat dasar di Amerika. Jadi persoalan saya di sini, kenapa kerajaan Malaysia kita ini terlalu sangat nampaknya terlalu eager dengan izin untuk menyertai TPPA ini, tak sabar-sabar lagi. Walaupun saya mengakui bahawa kerajaan mengambil masa yang agak lama, tetapi belum mencukupi untuk membincangkan isu ini. Bagi saya ini tak ada ubat-ubat lah, saya tak bagi. Kau buat ubat buat ekonomi. Rantau panjang lah. Rantau panjang. Ya, terima kasih. Terima kasih Yang Berhormat Kota Baru. Saya tertarik apa yang dihujahkan Yang Berhormat tentang kesannya yang begitu besar kepada rakyat dan negara. Saya ingin tahu penjelasan daripada Kota Baru sejauh mana perundingan telah dibuat dengan pihak kerajaan negeri ataupun pihak berkuasa tempatan. Sebab apabila perjanjian ini telah selesai, kita tengok dalam notis yang diberi seolah-olah perjanjian itu dalam masa yang amat dekat, dalam Februari ini. Jadi sejauh mana rundingan ini dibuat dengan pihak kerajaan negeri, PBT, dan juga sejauh mana kesan apabila, bayangkan kalau Kongres menambah beberapa item dalam perjanjian yang kita telah tandangani, apakah ini juga akan memberi kesan yang cukup besar kepada perjanjian, kesan kepada masyarakat kita? Kita punya Kota Baru sikit. Terima kasih. Sikit Kota Baru. Apalah kejap. Saya jawab rata panjang. Penting Kota Baru. Okey. Jangan mengelirukan. Datuk Dipertua. Datuk Dipertua, saya terima kasih kepada Rantau Panjang, dan saya pun ada poin saya nak sebut di sini, dan saya telah diminta oleh pihak kerajaan negeri khususnya Kelantan bahawa pihak kerajaan negeri, apatah lagi PBT ataupun pihak berkuasa tempatan, saya dipahamkan tidak diberikan ruang untuk memahami, apatah lagi dirundingi mengenai isu TPP ini. Dan saya nak menarik perhatian Yang Berhormat Menteri bahawa saya diberitahu, Datuk Yang Berhormat, bahawa Kerajaan Negeri Kelantan telah menghubungi MITI, pegawai MITI, untuk mendapat taklimat ini. Tetapi jawapan, ini saya ada saya bertanggungjawab dengan perkara ini, jawapan diberikan oleh pegawai MITI, taklimat akan diberi selepas persidangan parlimen pada hari ini. Itu Yang Berhormat boleh cek, itu jawapannya. Terima kasih. Datuk Yang Dipertua, saya nak nyatakan sekali lagi lah, kita sebagai negara yang berdaulat, negara yang merdeka, negara yang mungkin sedang membangun pada masa ini, perlu mengambil iktibar yang besar sebelum kita menyertai ataupun menandatangani TPP ini. Sebagaimana satu pepatah Inggeris yang selalu sebut, ni kaitan dengan ekonomi. Dia kata, partnership is harder than marriage. Perkongsian itu adalah lebih sulit daripada perkahwinan itu sendiri. Dan saya nak mutik satu
tulisan yang satu paragraf tulisan yang begitu menarik oleh seorang penulis di dalam majalah Forbes yang bernama Amanda Neville. Dia kata, "The truth is that partnership is far more difficult to maintain than marriage. In fact, whereas 50% of marriages end in divorce, the number is closer to 80% for business partnership. And it's exponentially more difficult if you happen to have more than one partner." Jadi kalau kita lebih daripada one partner, lebih mudah maintain berbanding dengan perniagaan kita dalam partnership yang mengandungi more than one partner. Itulah maksudnya boleh jadi. Jadi dalam hal ini, Yang Berhormat Datuk Yang Dipertua, saya nak bertanya kepada pihak kerajaan, dan saya meneliti, saya salah seorang anggota kokus meneliti dalam perkembangan yang dilalui dalam penyediaan TPPA ini. Saya nak tanya, di manakah, di peringkat mana penglibatan serius di pihak kerajaan oleh pihak Jabatan Peguam Negara yang lebih expert dalam urusan drafting of any agreement? Yang saya rasa, walaupun saya tahu di MITI sendiri ada legal advisor atau penasihat undang-undang di MITI, saya nak minta penjelasan, adakah AGC, Attorney General Chambers Malaysia, dilibatkan secara serius dalam kita menyediakan ataupun meneliti atau perusing propose draft kepada TPPA ini, kerana setakat ini tidak ada apa-apa input yang kita rasa serius yang ditunjukkan oleh Aegis Chambers itu sendiri. Dan saya bersetuju dengan pandangan Kelana Jaya tadi, sepatutnya kalau kita tengok Amerika sendiri pun menggunakan khidmat peguam-peguam mereka yang bertaraf antarabangsa ataupun dunia untuk membantu mereka menyediakan draft agreement ini. Apakah kita di Malaysia ini sebagai sebuah negara kecil yang menyertai perkara ini? Yang saya satu lagi saya tak sempat sebut tadi, rakyat saya juga salah seorang tu, dia kata, ni dia tanya juga, rakyat ni dia lebih muda lagi. Dia kata, "Saya tengok TPPA ini, umpama Bill Gates ini kita semua tahu dia adalah owner of Microsoft, orang yang dianggap sebagai American business magnate." Itu taraf Bill Gates. Dia kata dia tengok TPP ini seolah-olah Bill Gates mengadakan partnership agreement dengan peniaga-peniaga komputer di Lawyat ke, di Mara Digital ke, atau penjual-penjual komputer di Kota Baru ke, di Alustar, begitu saja. Nak menunjukkan bahawa perbandingan antara Malaysia dengan Amerika ini ibarat Bill Gates dengan penjual komputer di dalam negara-negara yang membangun. Jadi itu saja tarafnya, dan kita perlu sangat mendapat bantuan dan juga input daripada mereka yang pakar, even mungkin di peringkat antarabangsa, untuk membantu kita memahami dan juga memastikan TPP ini tidak memberikan impak yang buruk kepada kita. Yang Berhormat Datuk Yang Dipertua, memang suka nak dalam 20 minit ni nak banyak point untuk kita ini. Saya nak ambil satu aspek. Ada 5 minit lagi, Umat. Yeah? Ya, untuk makluman, 5 minit lagi. 10 minit lagi? 5 minit lagi. 5. Saya nak tanya juga pihak-pihak kerajaan. Banyak berbentuk pertanyaan, walaupun saya banyak juga bertanya masa kokus. Prinsip fair and equitable treatment, apakah jaminan pihak kerajaan bahawa kerajaan Malaysia tidak menjadi mangsa ataupun lebih open, lebih terbuka untuk disaman oleh pihak-pihak partners daripada negara-negara lain? Dan apakah bentuk perlindungan ataupun safeguard kepada kerajaan apabila kita disaman nanti? Iaitu kalau boleh terangkan mengenai sejauh manakah sistem perundangan kita masih lagi boleh melindungi syarikat-syarikat ataupun kerajaan kita di Malaysia ini, dan apakah perundangan-perundangan yang akan dibuat baru ataupun dipinda untuk menjadikan satu safeguard kepada kerajaan kita.
Yang keduanya, saya melihat, saya berpandangan bahawa draft TPP ini kadang-kadang menunjukkan hipokritnya lagi Amerika dalam mereka mengetuai TPP ini. Kalau kita melihat dalam artikel 20.5, Protection of Ozone Layer, ini mengenai environment. Kita melihat di sini bagaimana di dalam draft itu semua ahli-ahli perlu mematuhi standard antarabangsa mengenai protection atau perlindungan terhadap ozone layer, alam sekitar dan sebagainya. Tetapi hakikatnya, Datuk Yang di-Pertua, Datuk Sri Yang di-Pertua, bahawa fakta menunjukkan bahawa Amerika Syarikat sendiri masih belum mematuhi sepenuhnya protokol Montreal 1987 yang berkaitan dengan penjagaan alam sekitar dan juga pelepasan gas rumah hijau. Dan Amerika juga, Senat Amerika belum mengesahkan protokol Kyoto 1997, dan ini membimbangkan kita. Mungkin dengan TPP ini Amerika akan boleh memaksa anggota TPP, negara TPP ini untuk menyerapkan gas rumah hijau Amerika yang dikatakan dikeluarkan oleh mereka sebanyak 40% gas rumah hijau ini daripada di dunia ini, dan mungkin dipaksa. Ini adalah sikap double standard yang tidak boleh dipertikaikan lagi di kalangan kerajaan Amerika. Ya, Bomat Datuk Dipertua, saya rasa saya perlu pergi ke conclusion saja kerana masa saya memang tak sempat hari ini. Jadi sebagai conclusionnya, saya bagi pihak parti saya dengan jelas menyatakan sekali lagi bahawa we are not with TPPA. Kami tidak bersama dengan TPPA dan kami menggesa supaya kerajaan mencari alternatif ataupun option yang lain untuk kita mengembangkan lagi ekonomi kita, sama ada kita kekal dengan existing direct FTA ataupun kita memperkasakan lagi FTA ASEAN dengan FTA ASEAN India, ataupun kita sebagaimana cadangan saranan daripada Marang, kita memperkuatkan lagi agenda One ASEAN, mungkin One ASEAN One Voice, satu ASEAN satu suara ataupun satu umat bagaimana yang disarankan oleh Marang semalam. Dan saya juga mencadangkan supaya kerajaan kita cuba melihat apakah tidak mungkin dengan kita mengadakan partnership agreement dengan Amerika ini, negara kita akan lebih terdedah kepada collateral threat from US enemies, dengan izin. Kita mungkin terdedah kepada musuh-musuh Amerika yang mungkin tidak senang dengan kepentingan-kepentingan Amerika. Jadi mereka menjadikan juga negara kita sebagai satu sasaran. Kerana marahkan Amerika, mereka melakukan apa-apa saja kepada Malaysia ini. Ini aspek keselamatan yang saya rasa perlu diberikan perhatian oleh pihak kerajaan kita. Jadi saya rasa itu saja pandangan daripada saya, dan saya harap pandangan-pandangan saya, yang pandangan-pandangan kawan-kawan saya yang lain di pihak pembangkang yang mewakili rakyat terbanyak diberikan perhatian. Dan akhirnya saya mencadangkan supaya cadangan untuk menandatangani TPP ini ditangguhkan, dan saya mengakhiri dengan saya menolak usul ini. Terima kasih. Ya, kita cuma ada